Dan kita juga telah bersetuju bersama untuk menyelidik, untuk menubuh satu commission, Sports East Malaysia Sports Commission, antara kedua-dua buah negeri, untuk memudahkan lagi kita menganjurkan lebih banyak sukan, bukan saja untuk Sabah Sarawak tapi untuk Kepulauan Borneo dan dengan tempat-tempat lain. How to build up so that kalau kita menghadapi sedikit kekangan apabila kita nak mengangkatkan sukan, sports needs a lot of exposure. Need a lot of exposure. If kita tidak dapat sentiasa mengeluarkan atlet kita, membawa gitu jauh-jauh, tapi sekali-sekali kita perlu menganjurkan penganjuran yang besar, sama ada di peringkat regional, international. This is where we are setting up this East Malaysia Sports Commission. Lebih-lebih lagi, sebelum ini memang ada agensi seperti ini, tapi bukan dinamakan East Malaysia Sports Commission, tapi ia di bawah naungan kerajaan pusat, tapi ia telah di terminate. Apabila dia terminate, jadi terus mengambil pegawai-pegawai sukan di bawah apa yang kita panggil ISN, Institute Sains Negara. Di Sabah menghadapi masalah, di Sarawak menghadapi masalah. A lot of them are laid off. In Sabah, Sabah State has got to ambil masuk dalam majlis sukan mereka. Di Sarawak, we have to absorb them into Sarawak Sports Corporation. Because kita tidak, kalau bahasa Sarawak, tidak kempang hati to just let off people who are good in looking after our sports. So we are setting up this kind of agency in the hope that we would be able to use this agency and the sciences of it to develop sport to a higher level for Sabah and Sarawak. Jadi itulah sedikit sebanyak. Jadi besok hari saya difahamkan Menteri akan membawa rombongan mereka untuk melawat kemudahan-kemudahan sokan di Sarawak Sports Complex. Dan harapan saya working visit ini ataupun lawatan kerja daripada rakan saya daripada Sabah ini akan dapat membawa manfaat yang banyak.